Hai, assalamualaikum semua. Baiklah, pelajar-pelajar, hari ini kita akan belajar dalam bahagian fiqh pelajaran 18, iaitulah puasa benteng diri. Standard pembelajaran pada hari ini ialah menyatakan rukun puasa, perkara-perkara sunat puasa, perkara makruh puasa dan perkara yang membatalkan puasa. Baiklah, mari kita lihat tentang rukun puasa. Yang pertama ni, kedua ialah tidak melakukan perkara yang membatalkan puasa. Perkara-perkara sunat puasa. Pertama, ketika sahur. Kedua, ketika berbuka. Dan ketiga, ibadat pada waktu siang dan malam. Terdapat tiga perkara yang perlu diambil berat ketika sahur. Pertama, kita perlu bersahur. Kedua, melewatkan sahur. Dan yang ketiga, ialah mandi wajib sebelum fajar. Manakala perkara sunat ketika berbuka pula ialah bersegera untuk berbuka, mendahulukan kurma atau bahkan air manis, membaca doa dan menjamu orang lain ketika berbuka. Seterusnya ialah ibadat-ibadat lain yang boleh dilakukan pada waktu siang dan malam, iaitu membaca Quran, berzikir, bersedekah dan beriktikaf di masjid. Selain daripada itu, ibadat sunat lain yang boleh dilakukan ialah menahan lidah daripada mengumpat, bercakap bohong, menonton video-video lucah dan kita digalakkan untuk menunaikan solat sunat tarawih dan witir. Manakala perkara-perkara yang makruh ketika berpuasa iaitulah yang tidak boleh kita lakukanlah makruh untuk kita puasa seperti yang telah kamu lihat pada paparan ini. Baik, seterusnya ialah soalan penilaian. Soalan yang pertama, nyatakan rukun puasa. Soalan kedua, jelaskan tiga perkara berikut. Satu, sunat puasa. Dua, makruh puasa. Tiga, perkara yang membatalkan puasa. Soalan yang ketiga, berikan hukum dan alasan bagi situasi berikut. Tarik menderma darah pada bulan Ramadhan. Jawapan, hukum puasanya tidak batal sama sekali. Alasan kerana seorang ingin menderma darah kepada yang memerlukan tidak batal dengan syarat kuantiti yang sedikit. Berikan hukum dan alasan bagi situasi berikut. Yusuf mimpi bersetubuh pada siang hari sehingga mengeluarkan air mani. Jawapan, hukum keluar air mani dalam keadaan tidur tidak membatalkan puasa. Alasannya, kerana perkara itu adalah di luar dari kekuasaannya.
Yang membatalkan puasa ialah sengaja mengeluarkan mani, seperti sengaja memikirkan perkara syahwat, lalu keluar mani, atau sengaja bermesra dengan isteri, lalu keluar mani, atau yang seumpamanya.